Alright, uh, bismillahirrahmanirrahim. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera korang. Okay, so malam ni sesi kedua sambungan hari dia apa itu? Lah? Hari Selasa. Okay, hari Selasa. So hari Selasa semalam hari Rabu tak ada kelas form 5. Semalam hari Rabu cikgu start dengan form 4, KSSM. Uh, apa tu topik first measurement. Apa tu hari ni kelas korang esok korang tak ada kelas juga. Esok form 4. And hari Sabtu baru jumpa balik. Okay, Sabtu baru jumpa balik. Okay, so last time uh, kita cikgu tunjukkan. Ada yang first time malam ni. Uh, so cikgu tunjukkan balik. Okay, cikgu tunjuk balik. So ini adalah senarai soalan uh, topik lah. Bukan senarai soalan. Senarai topik kertas 2 yang pernah masuk SPM daripada 2005 sampailah tahun lepas 2019. So kelas yang pertama cikgu dah tunjukkan pada yang join the first class which is topik-topik apa yang dah keluar and macam tak possible nak keluar lah. Okay yang pertama tahun lepas keluar sound wave. Uh, so tahun lepas dah keluar sound wave and dekat bahagian AC. Okay so yang uh, senarai ni sebelah tu tahun yang dalam kurungan tu nombor soalan Okay, tahun dengan nombor soalan So tahun lepas 2019 dekat bahagian essay Nombor 12 uh, Topik ni lah yang masuk Okay, topik ni lah yang masuk Okay, tu tahun lepas So tahun ni hmm. Right, satu lagi tahun lepas ada dua soalan wave okay. soalan wave yang kedua dekat bahagian A 2019 dekat bahagian A soalan nombor 2 okay, calculate wavelength of water wave so ini dalam topik interference okay, so tahun lepas keluar interference of water okay, interference of water ha, tu kita boleh tengok dekat situ lah dia punya susunan jadi untuk tahun ni kita buat last class hari tu kita buat pada topik yang possible keluar. Okey hari Selasa hari tu kita banyak buat refraction. Okey refraction. Refraction of water, refraction of water. Alright. So hari ni kita nak tengok sikit lagi topik yang boleh keluar paper tu dalam SPM korang. Okey. Sambungan dia. okay. So, kita pergi ke sambungan dia. So kalau dekat sini korang nampak belah kiri tu uh, dia tulis interference of wave. So interference ni nanti kita cerita sebab tahun lepas dia dah keluar. So tahun lepas keluar interference of water. Yang ni interference of sound. Possible untuk keluar. Okay possible untuk keluar. Tapi berdasarkan soalan trial yang cikgu dah ada. Ni ha cikgu dah compile. Right. So, ni cikgu dah compile Soalan trial Tahun 2020 Yang cikgu ada lah Paper 1, 2, 3 ha, Dah siap compile lah Baru hari ni baru ambil uh, So Berdasarkan soalan-soalan trial yang ada Ada juga Negeri yang keluarkan interference Okay, ada juga negeri yang keluarkan interference Tapi um, Because last year dah keluar interference Possibility dia tu macam Agak Low lah. Okay. Jadi sebab kita ada masa Sekarang kita, uh, kita akan tengok. Kalau sempat kita akan tengok interference Okay no worries Okay. So the next one is Yang possible keluar Dah lama tak keluar Is this one Okay So topik apa tu? Alamak Ni topik, subtopik terakhir Okay subtopik terakhir, electro Magnetic wave. Okay, subtopik yang terakhir electromagnetic wave. So dalam electromagnetic wave, korang hanya perlu ingat uh, ataupun perkara yang korang perlu tahu ada tiga perkara saja. Okay, ada tiga perkara. Okay, apa tiga perkara tu? Uh, pertama kena ingat susunan spectrum. Number one is korang kena hafal dia punya spectrum. Nombor dua, for each spectrum, what is the application. Nombor tiga adalah karakteristik. Alright. Okay. So, kelas malam ni, cikgu tengok senarai tadi petang adalah semua orang dah pernah join kelas cikgu daripada ada yang join dah lama, ada yang join November tapi semua orang bukan first time lah. Yang join kelas malam ni bukan first time. Dah join kelas banyak kali. Okay. So, Okey, agora kau ingat dia punya Spektrum Ah ha, macam mana nak ingat dia punya spektrum tu? Kalau siapa yang pernah ingat cikgu pernah ajar. Radi. Uh, Ravi, may I meet your ex-girlfriend? May I meet <laughs> Radi. May I visit. May I visit. Ah, may, ha, may I visit. Kalau bahasa Melayu, may I see, cahaya tampak kan? May I see. Ha, bahasa Melayu cahaya nampak tu may I see, cahaya. Your UV ultraviolet. X, X3, girlfriend gamma. Ah, girlfriend. Nampak tak? Kalau ada girlfriend, girlfriend tu bahaya dia macam gamma. So, jangan ada girlfriend. Right. So, R. Dia tanya R apa? So, tahulah R apa. Okay, kalau cikgu tulis gamma je, betul ke salah? ha. Ah. Hmm, tak boleh. Dia kena gamma ri. Kalau bahasa Inggeris kena gamma ri. Kalau bahasa Melayu? Sinar gamma. Sinar gamma. Sinar gamma. Sinar gamma boleh. Sinaran gamma pun boleh. Okay tu nombor satu, lah. Spektrum. Nombor 2 korang kena tahu. Aplikasi. Alright. So radio. Apa aplikasi dia? Microwave. Apa aplikasi dia? Inframerah. Apa aplikasi dia? Visible light. Apa aplikasi dia? Okay. UV. X-ray. Dengan last sekali girlfriend tu apa aplikasi? Okay. So yang kalau ke, yang suka keluar AC Okay, yang korang boleh tengok betul-betul kira yang selalu keluar esay Cikgu tanda pakai hashtag ni uh, Microwave Okay, sebab microwave Apa aplikasi dia? Aplikasi dia yang korang selalu tahu microwave kat dapur Tapi selain daripada microwave yang dekat dapur tu Dia guna untuk telecommunication Okay, telekomunikasi uh, Telecommunication So telecommunication use a microwave. Okay, dia guna microwave. So kenapa dia guna microwave? Sebab ni daripada satellite. So kelebihan dia adalah dia boleh penetrate di earth atmosphere. Okay, boleh menembusi uh, Kalau bahasa Melayu boleh menembusi Apa? Sekejap Bukan boleh menembusi bumi, ada, ada satu perkataan ni kat depan Boleh menembusi Ah, Aduh, sekejap Cikgu tak dapat bahasa Melayu dia hmm, Siapa dapat idea bahasa Melayu dia? Siapa yang belajar bahasa Melayu? Ah, boleh menembusi apa? Ah? Atmosfera bumi ah. Okay. Lapisan Atmosfera. Thank you Danish. Yes betul Boleh menembusi lapisan atmosfera. Itu bahasa Melayu dia Okay. So tu untuk kalimun cair. Itu antara yang suka keluar bahagian AC lah Lepas tu bahagian AC Okay so kalau kita ambil salah satu. Radio wave. Radio wave guna untuk apa? Radio wave guna untuk apa? Gelombang radio Radio yang kita ada lah tapi sekarang dah tak ada dah Sebab kita punya TV pun Dah banyak pakai microwave. Ha, siapa yang pakai Astro, Astro microwave. Okay, Astro pakai gelombang micro. Okay. infrared. Infrared pernah keluar SPM paper 1 2015 ke 2016. Ah, ha, tapi sekarang ni korang dah tahu dah selalu guna ni. Mengata rata ada kalau keluar termometer. Okay, termometer. Okay, termometer. Kalau menembusi awan, oh, okey. Uh, Adam tanya, kalau tadi telekomunikasi tu boleh menembusi awan eh, hmm, boleh menembusi awan, boleh menembusi awan. Macam Tak berapa tepat je, uh, tapi ada ada yang lain yang boleh diterima uh, kurang dibelaukan, less diffracted. Tu antara reason lain yang diterima, will be less diffracted. Right, visible light, uh, visible light cahaya, cahaya lampu korang cahaya daripada matahari tu visible light, cahaya tampak uh, UV, UV untuk apa? UV pun antara yang suka keluar kat paper one. check duit palsu uh, apa tu kalau bahasa English uh, counterfeit money, duit palsu ataupun macam CSI, CSI nak check uh, cap jari kan, uh, dia pakai UV okay. And then UV juga kita guna untuk sterilization lah Alat-alat ha, Alat-alat dekat hospital tu Okay dia guna UV X-ray ada dekat dua tempat Korang pun patut tahu kat mana Kat mana dua tempat yang ada X-ray Mata Superman Airport Airport yes another one Mata Superman Mata Superman <laughs> Okay so, satu lagi Kat mana Hospital Hospital oh, Ah hmm, tak tahulah kalau kau ada mesin x-ray kat rumah kan. Manalah tahu kan. Kat rumah selalu orang ada blood pressure, orang ada ah, termometer, orang ada, mana tahu kau punya kau hebat sikit ada mesin x-ray. Uh, kita tak boleh macam termometer tu kita boleh beli. Tak ada ni tahu, x-ray tak boleh sebab mesin x-ray dikawal oleh agensi nuklear negara. So kalau kau nak beli mesin x-ray, kita kena berdaftar dengan agensi nuklear negara kena berdaftar. So kalau ada orang tanya untuk apa agensi nuklear, itulah antara ke, uh, antara keperluan ada agensi nuklear, mengawal benda-benda radioaktif ha, macam X-ray, gamma, eh, dia kawal okay, and gamma lah yup Okay gamma uh, korang belajar lagi kat radioaktif lah, okay sinar gamma alright tu baru je aku tanya tadi, give one reason Kenapa pakai microwave? Uh, itulah alasan tadi. Uh, kenapa microwave digunakan? Okay. So alasan kenapa microwave digunakan, cikgu dah bagi dah jawapan dia dekat atas tu. Okay. So apa alasan dia? Kenapa microwave boleh menembusi lapisan atmosfera bumi. Ataupun boleh juga guna uh, less diffracted. Okay. Dia kurang dibelaukan berbanding gelombang radio. Also acceptable. Ego masuk less effective tu macam mana? Okay, apa apa yang paham pasal diffraction? Ha. Ah. Apa diffraction? Diffraction tu macam mana? Wave tu dia diusik, dia, dia dibelau-belaukan Dibelau-belaukan, dibelau-belaukan tu macam mana? Macam di blah-blah kan tu Ada macam, apa macam tu lah Okay first kena ingat balik apa maksud diffraction What is the meaning of diffraction? Apa maksud diffraction? Maksud pembelawan Okay maksud pembelawan spreading of wave After pass through obstacle or sleep Okay cikgu tengok tengok balik tunjuk, tunjuk, contoh kat sini Ya. Yeah. Okay so diffraction is spreading of wave Maksudnya gelombang tu tersebar-sebar bila melalui celah ataupun halangan Okay So kalau gelombang daripada satelit Apa halangan dia? Halangan dia awan uh, Udara ke atas Okay lapisan atmosfera Itu semua halangan untuk dia Okay So Kalau senang dibelau Maksudnya senang tersebar tau Senang tersebar Kita tak nak gelombang tu tersebar Kenapa kita tak nak gelombang tu tersebar Dia macam ni Mana kita tadi? Okay. Dalam kes ni kita tak nak gelombang tu tersebar. Okay. Contohlah macam cakap Adi, antara aplikasi dia adalah uh, Astro. Okay. So Astro piring dia macam tu lah contoh. Uh, bentuk apa tu? Bentuk concave bentuk cekung. Lepas tu kalau korang ada piring Astro tu dia ada receiver dia macam tu ha. Huh? Lebih kurang. Boleh tengok esok kat ni ha. Huh? Apa yang ada Astro boleh tengok. Dia ada macam receiver ni supaya gelombang yang diterima, gelombang micro, microwave that being received will be reflected, dipantulkan. Dia pantul ke mana? Dia pantul ke receiver. Okay, gelombang datang je, pantul mesti pergi receiver. So receiver ni adalah dia punya F. Okay, F tu apa? Dia masuk light sikit. Focal point. Focal point. Okay, dia akan pergi dekat focal point. Jadi, kalaulah dia senang Kenapa cikgu, cikgu tulis less diffract? Kenapa cikgu tulis kurang dibelau? Sebab kalau senang dibelau Ada hujan ke ada awan ke jadi penghalang Dia takkan sampai kat sini, dia dibelaukan, dia disebarkan So gelombang tu tiba-tiba ada awan je, ada ada katalah cikgu buat macam ada titisan hujan ke kan Okay ada air hujan, ha, hujan, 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 macam cikgu buat ni, ni hujan So gelombang tu datang Dia tak pergi ke ni Dia lalu Lepas tu dia tersebar dia lalu, dia tersebar. So dia tak pergilah ke piring. So kita tak nak macam tu. That's why kita nak dia kurang di Supaya gelombang tu boleh pergi ke mana tempat yang dia tuju. Yes, nanti tak kena sesarat. Uh, sekejap pada kawan ni. Kawan kurang tulis ni. Nanti tak kena sasaran dengan isyarat yang kuat. Yes, bila dia dah sebarkan maknanya yang isyarat yang sampai tu tak semua. So isyarat tu tak tak kuat. Okay, that's why kita nak kurang diberlaukan Dapat tak? So, maksudnya yep. So, maksudnya kalau dia punya piring tu is defect Senang defect eh Dia macam dia tak kena kat yang rectangle tu eh Tak kena dekat piring lah uh -uh. Tak kena dekat piring dia tak, tak kena piring Gelombang tu tak sampai piring, bahasa mudah dia Cikgu bagi dalam bahasa mudahnya dia dia, dia tak ke piring. Dia tersebar-sebar, dia tersebar-sebar tak kena piring. Oh, uh, dia bukan is it dia if less defective ni is not the surface of the piring eh. Eh bukan Kata cerita dia. pasal piring. Kita cerita pasal gelombang. Gelombang tu kalau oh, ada okay. piring. So macam wave ni less affected by obstacle dia. Ha ah, uh -huh, yes. Kita nak dia less diffract. Maksudnya dia macam ni tau, daripada satelit dia dah memang tuju kat piring dah Sebab daripada uh, emitter, emitter tu maknanya daripada satelit tu pengeluar gelombang Okay, keluarkan gelombang microwave, dia dah memang nak tuju dia nak tuju ke piring tu Dia memang tujuan dia nak memang oh, jat, jat, cikgu. Jadi ya, kalau maksudnya, ada halangan, dia tak ke piring, dia disebarkan So kalau maksudnya kalau the satellite communication dia guna radio wave Aha. Kalau kena hujan je, dia, di, di reflected ya eh, macam tu Okay, kalau radio wave, radio wave kenapa tak pakai okay radio wave? Radio wave wavelength dia panjang, okay, korang kena ingat balik uh, Apa syarat untuk diffraction, ni penting eh Dalam ni kita sekali dengan diffraction So untuk diffraction, yang korang kena ingat adalah okay, Dia bergantung pada tujuan Kalau kalau macam satellite ni, kita tak nak dia diffract Kita tak nak, okay, kita tak nak dia tersebar sebab kita nak dia pergi terus dekat piring Kita tak nak dia tersebar, kita tak nak Okay, so cerita satellite tadi kita tak nak dia tersebar So, kalau tersebar ni macam mana senang berlaku penyebaran Spreading of wave easily happen if if obstacle tu kecil Dan ataupun wavelength dia panjang Okay, ada dua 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 benda akan menyebabkan diffraction easily occur. Senang gelombang tu tersebar-sebar. Okay. Senang gelombang tu tersebar-sebar. Okay. Bila tersebar, maksudnya tenaga dia berkurang. Okay. So kalau kita pakai radio, radio wavelength dia is the longest wavelength. Radio wave has the longest wavelength. Radio wave, wavelength paling panjang. Sebab yang kita file radi may I visit your ex-girlfriend tu adalah daripada wavelength yang paling panjang belah kanan ni, radio wave ni, wavelength paling panjang pergi ke gamma, gamma wavelength paling pendek Itu yang kita hafal tadi, ready, may I visit your ex girlfriend So radio wavelength dia panjang, so kalau wavelength panjang maksudnya dia lebih mudah di belaukan, easily diffracted Okay. Radio wave easily diffracted. Radio wave senang dibelau. Dalam konsep satellite, kita tak nak dia dibelau. Piring astro tu kita tak nak dia belau. Kita nak dia straight pergi sampai. Okay, clear tak? So kita pilih yang pendek sikit dari dia ha, Bukanlah pendek sangat, pendek sikit dari dia which is A microwave okay, So kita punya handphone apa semua pun pakai microwave Okay, so next question hmm? pam. faham Kenapa kan? Faham, faham, faham Oh, okay So next question, Nah ha, ni tak adalah kaitan dengan wave sangat Ini dah masuk bab satu sebenarnya Kenapa cik kata bab satu? Dia campur dengan bab satu Bab satu form four. Radio station emit radio wave at frequency 10, uh, 100 megahertz Okay nyatakan frekuensi dia dalam hertz So chapter 1 Okay korang kena tahu macam mana nak buat tu Kena tahu mega kuasa berapa So ingat balik Tok guru Tok guru makan kari daging Cicah milo Minum Nescafe panas TGMKDCM uh, T, G, M, K, D, C, M ha, tu. Tok guru makan kari daging, cicah milo Tapi lepas dia cicah dengan milo, dia tak minum air milo Dia minum Nescafe panas Okay Kenapa so, dia cicah sini, kari daging dengan milo? Kenapa dia cicah? Jangan tanya cikgu, tak tahu kenapa dia nak cicah kari daging dengan milo Cikgu apal dia lah, dia kata kari daging dengan milo Okay So, daripada situ Dia kata mega Okay, mega kat sini So, kuasa dia ni Atas ni kuasa 12, bawah ni kuasa 9, yang ni kuasa 6. So mega tu kuasa 6. So kita pun buatlah 100 darab 10 kuasa 6 hertz. Okay, tapi kalau cikgu tulis macam ni betul ke tak betul ni? Uh, ha, korang belajar Maths uh, standard form. Boleh ke cikgu tulis 100 times 10 tak. to the Ah, ha, tak boleh. Okay. Macam mana nak kena tulis yang betul, Lena? 1.0. 1.0. 1.0. So kalau cikgu buat 1.0 dia jadi 10. Naik 2. Naik 2. Naik okay ni chapter 1. Right. So antara maksud yang suka tanya kalau dalam bug wave is frequency. Tu maksud antara suka tanya. Dalam web banyak aku tanya maksud wavelength, frequency, maksud yang suka tanya tau dua ni. So macam ni frequency. Kalau cikgu tanya korang frequency, what is the meaning of frequency? Kena okay, ingat, what is meaning of frequency? Benda-benda yang yang popular being asked in examination. What is meaning of frequency? Siapa nak cuba? Uh, number of complete oscillation in one second. Okay boleh. Number of complete wave ataupun number of complete oscillation per second. Bilangan uh, gelombang lengkap dalam satu saat ataupun bilangan ayunan lengkap dalam satu saat. Yes. Okey, bilangan ayunan lengkap dalam satu saat. Okey. Okey, so tu satu markah, next dua markah. So ni soalan nombor berapa ni? SPM nombor 3. So kalau nombor 3 markah dia 4 5 ah ni enam markah. Okey, 1 2 3 4 5. Satu lagi tak ada. Calculate the wavelength So jangan risau Bila Suruh calculate the wavelength Formula dalam bab ni tak banyak Okay Ada Empat sahaja Okay ada empat sahaja V sama dengan F lambda Ada dalam senarai Ada bagi Kalau korang tak ingat pun Boleh tengok kat senarai Okay lepas tu uh, Frequency One over period Okay Frequency one over period Itu pun Tak salah cikgu Ada dalam senarai Okay, satu lagi yang ada senarai right, tapi tak ada kaitan dengan soalan ni sebab formula ni hanya pakai untuk interference lambda ax over d. Okay. So kita tak boleh pakai kat sini sebab ni bukan interference. And last one adalah reflection. Okay. Untuk reflection macam contohnya nak dengar selalunya bunyilah echo Okay, dengan gema, Ah, ha, tu korang akan pakai V equals to 2D over T. Tapi kan cikgu dah tunjuk tadi awal-awal tahun lepas dah keluar sound wave. So sound wave tu pula keluar dekat bahagian C. So ada kira-kira. So dari situ kalau sound wave keluar bahagian C ada kira-kira. Tak ada soalan lain melainkan reflection ni. ha. Dan formula yang reflection ni tak bagi. So tahun lepas dia masuk AC. Bahagian C ada kira-kira. So kalau Uh, student tahun lepas tak ingat formula. Hmm, habis Habislah, lah, tak boleh jawab. Macam itulah. Okey, uh, tu empat formula je. So kat sini kita boleh cari V equals to F lambda. So dia minta calculate wavelength V over lambda. Okey. Alright, tadi cikgu ada bagi tahu korang. Kalau electromagnetic, uh, electromagnetic spek, uh, wave. Korang kena tahu tiga perkara. Okay. Tiga perkara tu, spektrum, kena hafal. Ready, may I visit your ex, girlfriend. Okay. Atau kalau Melayu, ready, may I see. See tu cari tampak. May I see your ex, girlfriend. Okay. Kedua, aplikasi. So, cikgu dah cerita aplikasi. Ketiga, ciri-ciri. Okay. Apa ciri-ciri yang sama untuk semua gelombang elektromagnet? The first one, dia adalah transverse wave. Gelombang melintang. Okay, number one, transverse wave, gelombang melintang. Cikgu, yang mana gelombang melintang? Semua. Okay, semua. Okay, semua gelombang melintang, transverse wave, nombor satu. Nombor dua, semua boleh melalui vacuum. So, semua wave tadi, radi, may I visit your friend, semua boleh melalui vacuum. Tu ciri-ciri yang sama. Okay, ciri-ciri yang sama. Ciri-ciri ketiga pun sama. Which is, dia bergerak with a same speed in vacuum. Semua wave tadi move with the same speed in vacuum. Semua gelombang tadi bergerak laju dia sama je dalam vacuum. Which is laju apa? Speed of light. Laju cahaya. So korang tengok ni 3 kali 10 kuasa 8. Inilah laju cahaya. Walaupun dia kata ini radio wave. Radio wave bergerak dengan laju cahaya. Speed of light. So kita nak cari wavelength. Ambil speed of light. Over wavelength. Eh over over wavelength buat apa? Sorry silap. Nak cari wavelength over frequency lah. Uh, over frequency. Frequency dia tadi 1 kali 10 kuasa 8. Okay. Berapa dong jawapannya? Okay ni meter per saat. Frequency tu hertz. Hertz tu sebenarnya second negatif 1. So cikgu boleh potong second dengan second negatif 1 ni boleh potong tinggal meter. Okay. So berapa meter tu? Ha. Rasanya tak payah pakai kalkulator pun boleh dapat kot Berapa jawapan dia? Tiga. Berapa? Tiga. tiga Tiga pun? Tiga meter Tiga meter Okey. okay. cm tiga, tiga, okay. Me tiga meter Okey. Okay, 3 meter, kalau ikutkan Tiga 3 meter tak jauh mana pun Kalau korang ada pembaris meter tu ha, Itulah jarak satu wave untuk radio eh sorry untuk microwave. So microwave jarak dia lebih kurang eh, kalau ikut soalan ni jarak microwave tu 3 meter. Maksudnya kalau cikgu ada wave tadi Okay wavelength dia jarak antara crest dengan crest ni is 3 meter. Okay jarak tu 3 meter. Kalau radio kenapa pula? Radio wavelength dia panjang. Wavelength dia satu wavelength radio kalau yang yang panjang ni jarak ni sama dengan jarak padang bola. So tiang gol. Sini satu tiang gol. Ah ha, tu dia punya wavelength. So wavelength dia sangat jauh. Okey, ha, jarak dia lebih kurang satu padang bola. Itu okay, jarak untuk yang ni jarak untuk radio wave. Longest wavelength, wavelength paling panjang. Yang 3 meter kita kira ni adalah microwave pendek sikit je ya, dia. dia. Okey, pendek sikit je daripada radio. Bawah tu radio. Okey, tu tiga perkara yang korang perlu tahu untuk electromagnetic spectrum. Okey. Right, ada sebarang soalan untuk electromagnetic spectrum. So dia tak ada tahun lepas, tak keluar. Uh, possible untuk keluar lah Okay, possible untuk keluar Tahun lepas tak ada Okay, we go to the next question Ha, soalan last. Sebab kalau nombor tiga maka ada enam. Tadi semua baru lima. Ada satu lagi. Okay, so diagram show a wave form ultraviolet wave. UV. Okay. Lepas tu UV. Lepas tu dia minta dekat box Z. Sketch. Ya Allah. Tak keluar pula. Sketch the wave. Sketch the wave. Astaghfirullah. Ah, okey. Sketch the wave form of visible light. So kita kena tahu dulu mana yang panjang, mana wavelength pendek. So ikut yang kita hafal. Kita hafal apa? Kita hafal daripada yang paling panjang ke paling pendek. Okay, yang kita hafal adalah paling panjang ke paling pendek. Maksudnya, Radi, May, I visit your ex-girlfriend. Kita hafal ni atas ni wavelength paling panjang, bawah ni wavelength paling pendek. Okay, eh, atas ni frekuensi paling rendah, bawah ni frekuensi paling tinggi. So lagi banyak wave dalam satu saat. Okay, radio tu sikit je wave dia dalam satu saat, frekuensi rendah. Gamma, frekuensi dia tinggi. Eh, tak keluar lagi kat skrin korang kan. Okay, apa yang kekal sama? Yang kekal sama untuk ke semua ni adalah dia punya V, dia punya speed which is all the spectrum, okay, all the electromagnetic waves semua gelombang elektromagnet move with the same speed, 3 times 10 to the power of 8 meter per second and we call this as speed of light. Speed of light. Kelajuan cahaya. Okay, semua bergerak dengan kelajuan cahaya. Laju tu. Okay, so bila dia minta box Z visible light, dia bagi UV. UV kat belah bawah. Visible light belah atas. So korang kena lukis lagi panjang ke lagi pendek? Uh, wavelength tu kena lukis lagi panjang atau lagi pendek? Itu yang kena tahu. Okay, so in your opinion, lagi panjang ke lagi pendek? Lagi panjang. Lagi. lagi. So buatlah lagi panjang. panjang. Contohnya korang nak buat Janji tak sama panjang. So dia tak kisah sangat. Janji tak sama panjang. Itu saja. Okay korang boleh lukis. Janji tak sama panjang. Ha, contoh je buat macam tu lah. Ini contoh cikgu. Okay boleh je. Right. Tinggi kena sama tinggi lah. Tinggi tu mewakili amplitude. Okay so tinggi tu buat je sama tinggi. Habis 6. Right. Okay ada sebarang soalan? sebelum kita pergi AC. Uh, okay lah, korang kalau macam bug wave, selalunya just cikgu minta korang punya ni Apa yang korang rasa susah pada pandangan korang? Uh, nak tahu tu dulu Cikgu Ya, yeah. Nabiya Kenapa kenapa wavelength dia panjang? Sebab dia masuk dekat medium yang tumpat eh Oh tak tak tak, dia uh, dia macam ni wavelength tu panjang sebab dalam kes ni ini bukan cerita ini bukan cerita refraction ini kita cerita uh, Spektrum, spectrum elektromagnet Ini dekat soalan muka surat berapa ni eh ya? Alamak Cikgu tak boleh nak scroll ke bawah sebab kalau cikgu scroll nanti ya eh cikgu try try. Tapi dia sebab dia tengah lambat sikit loading. Ting ding ding. Okey ha 184. Okey dekat page 184 ni kita tengah cerita spectrum of electromagnet Okay, spectrum gelombang elektromagnet. So, spectrum dia ada uh, Mesti ada tujuh Radi, May, I, Visit, Your, Ex, Girlfriend Mesti ada tujuh Kena ingat senarai, You're tujuh Kedua, kena ingat aplikasi Ketiga, kena ingat ciri-ciri Okay, so ciri-ciri dia Setiap gelombang tu Dia ber berbeza uh, wavelength Has a difference in wavelength Berbeza panjang gelombang Setiap wave tu berbeza frekuensi. So yang cikgu bagi untuk korang hafal tu, itu daripada wavelength paling panjang ke wavelength paling pendek. So bila dia kata UV dekat sebelah tu, and then kan box Z tu dia bagi tahu box Z ada visible light. So kita kena tengok balik senarai. Visible light adalah atas kepada UV. So bila atas kepada UV bermaksud siapa duduk atas, wavelength dia kena panjang. That's why kita lukis yang panjang. Uh, ha, bukan refraction, Okay Nabiha, dapat? Oh, faham, faham uh, Okay, so faham, faham. Lagi? Terima kasih Ego Sama-sama Okay, lagi siapa-siapa lagi yang nak tanya? Sebelum kita pergi ke next part Tak ada, ha? Okay So, next kat sini adalah section B So, section B tahun 2012 Soalan nombor 10 Okay Dia tulis elektromagnet Tapi ni bukan elektromagnet, ni sound wave Macam mana tu electromagnet sound wave ni. Okay. So tahun 2012, uh, sebab tu cikgu suka buat analisa sendiri. Kalau buat analisa yang buku ni kadang-kadang dia pun tersilap. Okay, so ini adalah sound wave. Dan tadi cikgu dah tunjuk aku orang tahun 2019 Bahagian C, soalan AC, nombor 12, keluar sound wave. Tahun lepas. Ni 2012 Dia keluar dekat soalan nombor 10 Jadi kita tengok balik Sunwave tadi Okay Hai Senarai tak nak keluar Ah, senarai keluar Okay so this one Nah, Okay so ni ha oh, 2012 cikgu tak letak kat sini Okay 2012 ada cikgu letak kat situ Essay refraction of sound wave 2012 ni ha refraction of sound wave 2012 ha. okey so 2000 maknanya sound wave pernah masuk 2007 2008 2012 2019 okey yang paling banyak masuk sebenarnya adalah interferen <coughs> kalau topik wave ah ha. kalau topik wave banyak masuk interferen So korang kalau kata lemah, korang rasa dia interfering. Tapi tahun lepas dah keluar interfering. So kena ni sikit. So apa beza dia? Sekali lagi macam biasa lah, kalau nombor 10, nombor 10 tu mesti form 5. So ciri-ciri dia kalau bahagian B nombor 10 mesti form 5, nombor 9 mesti form 4. Itu memang standard dia. Okay, nombor 10 mesti form 5. Dia takkan keluar form 4, form 4 ataupun form 4, form 5. Tak ada. Kat sini memang dia macam tu. Form 4, nombor 9, form 5, nombor 10. So korang boleh pilih ikut keselesaan Tolong baca dulu dua-dua soalan Baru pilih Jangan rasa macam eh aku aku tak okey lah form 4 Korang tak tengok lagi soalan dia Kadang-kadang yang korang rasa tak okey tu tengok soalan dia senang Tengok dua-dua Tengok dua-dua Sebab kadang-kadang Antara nombor 9 dengan 10 ni Memang ada ada soalan yang dibagi susah tau Maksudnya Contoh mungkin tahun korang nombor 9 tu susah, nombor 10 tu senang Ah, ha, So kena tengok dua-dua, jangan terus choose based on preference. Oh okelah okay aku okey form 5, aku buat form 5. Jangan jangan. Baca dulu. Okey baca dua soalan. Baca dua-dua soalan bukan baca detail tau. Uh, sebab korang hanya perlu jawab satu. Tolong jangan buat jawab dua. Siapa ada juga student yang cikgu tahu dia dia semangat tau. Dia jawab dua-dua. Kat sini dia jawab dua-dua, bahagian C dia jawab dua-dua dengan harapan cikgu dia pilih mana markah tinggi. Okey, so kalau SPM yang buat macam tu. SPM dia tak ada masa nak pack, nak check dua-dua. Kalau SPM dia akan buat apa? Dia akan tengok mana soalan dalam lampiran korang tu korang letak dulu Kalau korang letak nombor 9 dulu, dia tanda nombor 9 je, nombor 10 dia tinggal ha, Kalau korang letak nombor 10 dulu, dia tanda nombor 10, nombor 9 dia tak tanda Okay, ikut pada korang punya susunan lampiran Dia takkan tanda dua-dua Okay, takkan terjadi tanda dua-dua, check mana markah tinggi, tak, tak Right, so dia ada ratus kertas nak kena tanda So, pilih dulu So, baca dua-dua, go through, go through dua-dua And korang sendiri uh, tengok boleh ke jawab okay, Contoh ha, kalau kat sini Soalan pertama dia tanya okay, What type of wave is sound wave? Okay, mungkin mungkin korang confused So kalau korang confused Oh alamak satu maka aku dah hilang lah ni okay. So yang next one Selalunya dia akan ada uh, apa Soalan compare lah Tapi kat sini dia buat soalan uh, Kat sini lah soalan yang explanation Yang bagi student inilah kebat dia buat explain-explain ni selalunya jadi kebat lah. Sebab korang tak tahu nak explain macam mana. Okay, macam mana explanation yang diterima sampai dapat empat markah. Kat situ je kebat dia. Okay, after that mesti compare. Nombor 9, nombor 10 mesti ada comparison lah. Ni comparison dia. Okay, soalan B ni jadi comparison dia. Dia akan bagi compare, compare, compare. And then kat situ compare relationship korang akan ada lima markah percuma. Okay, so tengok gambar betul-betul. Lima -betul, markah jangan hilangkan. Okay, and yang paling penting kalau jawab nombor 9, nombor 10 Tolong tengok C terus Aa, Sebab apa? Bahagian C tu menyumbang 10 markah Alright, bahagian C akan menyumbang Bukan bahagian C, sorry, bukan bahagian C Soalan C Soalan C akan menyumbang 10 markah So korang tengok dulu kat bahagian C ni Baca dulu apa kehendak dia Tengok boleh jawab ke tak Okay, so diagram 10.3 show communication system Okay, involve transmission between two adjacent location. Okay, so kita boleh tengok, oh ni transmitter. So ni bumi, ini receiver. Okay, so dia kata wave is transmit from transmitter and received by the receiver. However, the signal received is not clear. Okay, korang perlu suggest to design communication, improve quality of signal. Okay, so nak improve quality of signal. And then, uh, dia akan bagi ciri-ciri apa yang nak tukar. Okay. Dia akan bagi ciri-ciri apa yang nak tukar. Right. So kat sini dia kata type of wave, frequency of wave, uh, diameter of receiver, method involved. Okay. So yang ini yang soalan C ni yang elektromagnet. Elektromagnetic spectrum soalan C. Tapi bahagian A dengan bahagian uh, B dia dekat atas. Bukan soalan elektromagnet Bagian A dia soalan sound wave Okay bagian A dia tu soalan sound wave Okay So tu cara nak pilih lah ha, Cara nak pilih baca dulu semua and then korang target Okay target boleh jawab yang mana Ha jangan jawab dua-dua Tu je tip cikgu kalau tak nanti korang tak cukup masa Right so next one Okay sebab sound wave dah keluar okay kejap eh Sebab sound wave dah keluar kita tengok dulu ada soalan lain tak Yang kita boleh cuba tengok sebelum kita tengok sound wave Hmm. Okay, next one pun sound wave. Tapi next one uh, 2014 soalan nombor 12. So soalan nombor 12 ni maksudnya bahagian C. So bahagian C akan ada kira-kira 5 markah. Uh, kedudukan soalan soalan kira-kira tu mungkin macam ni. Macam ni uh, maksud dulu apa maksud ultrasonik. Lepas tu ni sekali lagi korang nampak ni kebat dia. Soalan nombor 2, explain how ultrasonic wave are used by the bat to detect the distance. Memang kat situ ada kebat dia. Bahagian B bahagian C ada 4 markah bahagian B, 4 markah bahagian C. Kat situlah dia akan tanya korang benda yang korang kena fikirlah 4 markah. dan okay, dia akan ada kira-kira dekat sini ada kira-kira. Kira-kira dia mesti 5 markah. So korang boleh tengok kat situ, uh, B, soalan B Soalan B, a beam of sonar ada laju, okay, dia tanya depth 3 markah uh, And then dia tanya uh, wavelength 2 markah So dekat situ 5 markah, kira-kira dia 5 markah So tips cikgu, kalau bahagian C Korang tolong tengok yang kira-kira ni dulu Boleh jawab tak kira-kira dia, sebab kat situ memang akan ada kira-kira Akan ada, bahagian B tak ada kira-kira Bahagian C akan ada kira-kira So korang perlu tengok dulu boleh tak score Cuba pilih soalan yang boleh score Kalau chapter boleh score kira-kira nombor 11 buat nombor 11 Boleh score kira-kira nombor 12 buat nombor 12 Sebab kira-kira ni dah 5 markah percuma Kalau boleh buat Okay kalau boleh buat dah 5 markah percuma Alright bahagian essay dia Bagi cikgu bahagian C essay lagi mudah Sebab bahagian C korang ada guideline Guideline tu contohnya dia akan ada table So table pula contoh dekat sini Table dia ada dua jenis satu, table yang jenis uh, bagi jadual dan perkataan Ada table yang ada gambar Alright, ada table yang ada gambar Dengan korang kena cari dia punya ciri-ciri So ada dua jenis soalan lah kat situ Tapi yang penting dia dah guide So korang dah ada gambar Just perlu pilih yang betul Enam markah percuma Pilih yang betul Enam markah percuma okay. Percuma sebab korang just bagi tau pilihan Tanpa perlu bagi alasan Okay, bagi pilihan tanpa bagi alasan dah ada enam markah. Lagi empat markah adalah reason dia. So kalau kata tak tahu reason dia pun, empat markah akan hilang, enam markah akan betul. Okay, lepas tu habislah untuk bahagian tu. Alright. Ha, ni 2018, korang tengok sini sound wave. Okay, apa yang saya nak tunjuk kat sini adalah bahagian AC selalunya yang masuk adalah sound wave. Okay, tapi sebab dia dah keluar tahun lepas Antara topik lain yang boleh masuk AC Which is tak ada dalam set yang korang tengah jawab ni Dia ada dalam set yang uh, Apa tu Set 2011 ke bawah Korang boleh tengok refraction Okay and then diffraction Itu cikgu punya Cikgu punya target lah Okay diffraction diffraction Tapi korang boleh nampak sini Sound wave popular masuk AC Okay sound wave dengan elektromagnet tadi Popular masuk AC ha, Tu korang kena uh, take note Okay benda tu popular masuk AC So kita nak bincang yang ni dulu Right So kita start dengan yang ini. Okay So Start nombor 1, ha, ni cikgu rasa ini uh, Perkara asas Uh, kalau kata wave, ini benda wajib tahu. Okay, what type of wave is a sound wave? Uh, what type of wave is sound wave? Longitudinal. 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 Ni wajib tahu tau. Uh, longitudinal. Longitudinal wave. Uh, bijak sikit. Okay, kalau bahasa Melayunya, membujur. Membujur dah bijak lah. Tapi nak bujur lagi, nak nak bijak lagi gelombang membujuk uh, bijak sikit. Okey, tapi ni korang akan jawab dekat mana? Ah, uh, korang tak akan jawab dekat atas kertas ni. Korang akan jawab dekat korang punya test test pad. Okey, bahagian B bahagian C jawab atas test pad. So jawab atas test pad ni lebih kurang macam nilah. Ah, uh, okey, ni test pad korang. Ah, uh, pem. kita sini. Ah, tak pembaris sikit. Test pack garis ni warna merah kot Tak silap cikgu sukati Suka hati je Gila kot Kan ha, Test pack So jawablah dengan Sebab ni bahagian B Bahagian C Yang cikgu boleh kata Bahagian B bahagian C ni Tulisan korang pun main peranan okay, sebab dia melibatkan emosi So bila korang jawab bahagian B ha, lah kemas-kemas Maknanya B Dia tanya tadi B1 A1 kan tulis soalan dia uh, a satu ikut dia punya nombor okey a satu okey lepas tu boleh tulis Hello. yep memang kena tulis elok elok elok, -elok eh, kalau dapat dah start bahagian b tu dia emosi dia lebih kepada emosi tau kalau kau orang tulis kemas-kemas pemeriksa pun macam sibuk je nak tahu dia okey so maknanya gelombang Bunyi adalah gelombang membujuk Macam tu okay, Ni contohlah Lepas tu bila nak jawab next question Selang lah Selang Selang satu Tulis nombor soalan B B apa pula Masih A A2 okay, Next question dia A2 So kita pun jawablah A2 buat selang kan A2. Ah ha, macam tu. So bila pemeriksa tengok nampak kemas Okay, kau tulis lah kat atas ni soalan 9. Nah, eh tapi ni soalan form 5. So form 5 soalan 10 tulis. Lepas tu nak kemas lagi garis. Kan nampak kemas. je. Benda tu main dengan emosi. Dia nak tanda 100 lebih kot kertas kalau dia tengok dengan aduh budak ni tulis pun lebih kurang lebih kurang lepas tu apa main tulis je kan benda-benda tu berkait dengan emosi kau dia tengok ah malaslah budak ni macam tu kau so kau tulis lah kemas-kemas ha. Ah. alright cikgu cikgu ya yep. Kalau ada masa boleh lukis-lukis lah bagi nampak kemas sikit eh Lukis-lukis? Lukis-lukis macam -lukis, -lukis. lukis, -lukis Hmm, decoration Cakap ikut emosi mostly Macam okay. nampak comot je Tak payahlah tanpa ni fikir Sekiranya Kira susu, cara korang, cara orang menulis tu ha. ada titik kat ujung contohnya Just, yes, just, just ni Benda-benda ha, tu dia Dia sebab korang dah bertahun tau So nak tiba-tiba tukar cikgu faham Susahlah juga tiba-tiba nak kena tukar kemas Tapi try lah try buat sekemas yang mungkin Okay, so B2, B2 dia suruh explain how the sound is produced by the drum and can be heard by the human ear. Macam mana bunyi dihasilkan oleh gendang dan didengar oleh telinga manusia. Okay, empat markah. Ha, macam ni nak tulis? Empat markah. Okay, bila korang nak tulis yang ni, uh, kalau, walaupun dia ni, jangan buat contoh macam ni lah. Maksud cikgu macam ni. Jangan buat satu ayat, Titik sambung ayat sebelah dia sampai ke bawah Titik jangan buat macam tu Okay Korang buat dia empat markah Kalau boleh empat markah tu buat satu Satu baris tu Untuk satu markah Okey, satu baris tu untuk satu markah ha, Contoh okay, Contoh katalah Ok, macam kita nak cerita macam mana bunyi terbentuk Dia kata macam mana bunyi tu terhasil Dan telinga manusia boleh dengar Tu yang dia nak, dia nak tahu start dengan apa Okay so bunyi ap, ap, apa, saja wave will start dengan apa, bermula dengan apa, semua wave mesti bermula dengan apa Vibration getaran. Vibration, getaran So kita nak tulis apa Kita kena start dengan getaran, tapi macam mana nak tulis getaran vibration Apa kaitan drum, tu tu apa, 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 hubungan drum tu dengan vibration Bila drum tu kena ketuk, jadi vibration Ah, Okay tu, tu dah satu point Okay, itu satu point. So, contohlah nak tulis, katalah, katalah kan. Katalah korang nak terangkan guna bahasa yang <laughs> yang sebut tadi. Ha. Okay, contohnya, bila drum diketuk, adanya getaran. Okay, korang rasa dia bagi makan Bagi, tak ada masalah. Walaupun ayat tu nampak macam tu, ataupun kalau yang sedapnya contohnya, uh, DM yang tutup sikit lah kan Apabila drum diketuk okay. getaran ha. Terhasil, contoh Sama je, maknanya sama Satu juga Okay Right, so ada lagi uh, Kawan korang punya cadangan ni Tapi message private je cikgu Getaran diafragma Menghasilkan bunyi apabila diketuk. Ha, boleh juga. Okay. So satu lagi. Bila nak terangkan. Korang tolong tengok gambar. Okay. Tolong tengok gambar. Gambar ni tujuan dia nak bagi sekurang-kurangnya korang ada idea menulis. Okay. Ada idea menulis. Cuba guna apa yang ada dalam gambar kalau boleh. Okay, kalau boleh guna apa yang ada dalam gambar. Contohnya kat situ nampak diaphragm, diafragma, ada nampak drumstick. Uh, drumstick oh, sedap ya Allah. Okay. Tiba telio Okey, Okay, drum. tu drumstick lain. And then telinga. Okay, so kena, kena cerita lah benda yang dia tulis tu. Okay, so kalau kita nak pakai, nak pakai apa yang dia ada dalam gambar. So kita nak cakap, kita nak tulis apa. Apabila Diaphragm of drum is heated. Diaphragm of? When diaphragm? When diaphragm of drum is heated. Okay. Of drum is heated. Vibration produced. Vibration produced. Okay? Okay, cakap tu bahasa Inggeris dulu. Pasal? Nombor 2? boleh ni boleh terima lah Cikgu ambil jawapan korang dulu Kalau dia nak tukar-tukar, kita tukar-tukar Okay, betul? Nombor dua dia, ha, ni kira kita buat ke tepi lah Okay So nombor dua dia korang tulis kat baris bawah ha, So kalau nombor dua dia, nombor dia, nombor dua tu tulis kat baris bawah Okay, lepas tu apa jadi? Cikgu kalau cakap pasal maksud uh, longitudinal Pasal maksud longitudinal, okay macam mana? Maksudnya um, sound particle vibrate parallel A direction of wave Itu boleh jadi point tapi korang kena susun point Dia tak ada parallel selagi tak ketuk Okay faham tak? Maknanya kalau kita nak cerita vibration tu parallel perpendicular boleh boleh tulis uh Tapi, tapi kena faham tak? Eh point tu takkan nak letak dekat nombor satu Oh, uh, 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 Sebab yang korang nak cakap dia punya vibration parallel Benda tu bila berlaku? bila dah ada vibration uh. cerita so, vibration dulu Point yeah. yang tu kita letak nombor dua Okay apa point nombor dua tadi Okay The air particle Okay Near the drum Will uh, Vibrate Parallel To the Direction Direction Of oh. wave Sound of sound wave. Okay, so cikgu tulis bahasa Melayu. Ha, ni kita dah dua markah dah. Okay, bahasa Melayu dia uh, apabila drum diketuk nah, oleh penukul kalau nak tambah lah. Oleh penukul. Okay, getaran terhasil. Cikgu ketum. Di ke? Oh, di ketum. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah, cikgu di ketum. Jangan, jangan. Haram, haram. Masya Allah. Apabila drum diketuk, getaran terhasil. Lepas tu, zarah udara bergetar. Uh, sebab kita ada yang belajar bahasa Melayu, ada yang belajar Inggeris. Dia bunuh dua-dua. Okey, bergetar selari dengan arah rambatan gelombang bunyi. Apa tu? Arah rambahan. Lah. Arah rambatan gelombang bunyi. Okey dua maka. Lagi dua. Okay. Uh, satu cikgu nak bagi tip tau. Kalau bila SPM, selalunya soalan ni akan ambil masa korang. Akan ambil masa. Sebab korang try to think. Ada ada kadang-kadang soalan tu mudah. So korang dah tahu jawapan dia. Tapi in case korang tengok korang tengok soalan ni tu korang tak dapat tak dapat idea. Cikgu kata tak dapat idea apa step nak buat? Tengok gambar. Nak tengok gambar tu pun, macam take time. Eh, apa lah? Apa lah? Nak, nak goreng berdaya ni, apa nak goreng eh? Okay. So, jangan buat soalan ni dulu, skip terus. Ni tips exam eh. Terus skip dulu. Skip sebab belakang ada yang 10 markah, essay tu. Yang uh, korang kena modify tu, 10 markah. Yang tu kadang-kadang lebih mudah daripada yang ni. So, make sure kita kena faham, kita nak score higher mark. Kita bukan nak, uh, orang kata apa, sempat habiskan semua soalan. Kalau sempat habiskan semua soalan tu, bagus. Itu memang kita punya aim lah. Tapi, kita nak cerita kadang-kadang masa tu tak cukup. Okay, bila masa tu tak cukup, make sure korang dah jawab yang makah banyak dulu. Yang makah tertinggal tu tak adalah rasa macam berat sangat. Sebab yang tinggal tu sikit. Bukan tinggal yang banyak. Okay, itu dia punya tips. Kata contoh macam ni, Oi, dah dapat dua makah, lepas tu tak ada idea dah. Ha, tinggal lah, jawab terus yang lain. Tapi, tips dia... Kalau korang jawab exam, bahagian B dengan bahagian C Satu kertas, okay, satu kertas A4 ni okay, Satu kertas A4, uh, apa, bukan, eh, bukan A4, korang apa nama kertas ni? Kertas apa korang nama? Testpad tu Satu, uh, orang kata apa? Satu kertas depan belakang mesti cukup untuk satu soalan Okay, depan belakang mesti cukup satu soalan So depan ni korang jawab maksud tadi satu Lepas tu korang buat uh, apa compare-compare relationship Lepas tu kebat ni habis ni Belakang modified, mesti satu kertas Kalau lebih daripada satu kertas, itu maksudnya korang goreng So untuk jawab exam, dia hanya perlu dua test pack sahaja Okay, dua test pack saja. So kalau ada kawan-kawan korang yang Kadang-kadang kita exam kan, tengok member minta kertas Rasa macam ni uh, Apa korang rasa bila member minta kertas? Cabar tercabar kan rasa macam rasa apa -apa. Apa -apa. tak rasa apa-apa oh, so, tak rasa apa-apa kan sebab saya yang selalu ambil kertas banyak dia orang yang tanya kat saya eh apa apa banyak sangat ambil kertas ah kenapa kau ambil kertas banyak tu oh, BM karangan lah yang fizik tak ah okey kita, kita kita dah risau kawan-kawan kita ambil kertas banyak itu tandanya dia goreng okey kena faham macam tu tu tandanya dia goreng okey so kat sini lagi dua apa lagi dua Nombor dua dia kata macam ni bunyi tu tu aset, dan macam ni telinga tu dengar ha. Uh, transfer through air particle eh Lepas tu? Lepas tu dapat didengari oleh telinga Okay, ada lagi nak cuba? Ha. Uh. uh, cuba yuk Okay, apa dia? The sound wave enters huh? the ear The sound wave enter the ear, okay Uh, hmm. Okay. The, the, diaphragm in the ears will vibrate, uh, then transmitted to the brain. Oh, okay. Boleh. Okay, the diaphragm. Diaphragm. Kalau telinga bukan diaphragm. Telinga the eardrum Eardrum Ear Ah, ear Sorry. Ear drum. Okay. The ear will vibrate. with the same frequency. Okay, so kita tambah sikit uh, with the same frequency. Okay, lepas tu bolehlah tulis yang last kali. So the human okay. ataupun the human, pelik and the human. Apa selalu orang pakai? The, the person the, kot the, the man, the man, the man, the man. The eh. The vibration we transmitted to to the man's brain. Okay, ayat ah, tu nak tambah pun boleh, tapi kalau kita uh, ambil sampai frekuensi, lepas tu kita nak kata uh, apa? The human uh, can hear the same sound dah cukup dah. Sebab kalau kita belajar bunyi, Frequency related to pitch, pitching is uh, type of sound bunyi. Okay, maksudnya frekuensi berbeza bunyi berbeza. So orang tu dengar bunyi yang sama Pertama kenapa dia dengar bunyi yang sama sebab the same frequency Okay so that's why because the same frequency dia akan hear the same sound So apa yang gendang tu keluarkan bunyi itu juga yang tinggal dia terima Okay same frequency Right so bahasa Melayu nak tulis apa? Uh, bunyi memasuki telinga. Okay uh, Eardrum, eardrum, eardrum. So Gegendang telinga. Eh. Gegendang telinga. Thank you. Gegendang yeah, telinga. Gegendang telinga bergetar dengan frekuensi yang sama. Okay. Nak bagi tahu yang ke otak tadi pun boleh. Tak ada masalah. Okay. Frekuensi yang sama. Okay. Uh, so lelaki itu mendengar bunyi yang sama. Okay. yang atas ni kalau nak tulis kalau korang tak nak tulis same sound, korang nak tulis same pitch pun boleh. Okay, same sound, nak tulis same pitch pun boleh. Okay, so lelaki mendengar bunyi yang sama. So tu dia punya dia punya empat markah lah. Okay, so kalau boleh tulis tu kira korang tulis empat baris. So empat baris akan mewakili empat markah. So dari situ senang senang lah pemeriksa nak tengok. Okay, senang nak tengok. So dia nak tanda pun senang. Dia tanda just Okay, satu, dua, tiga, empat, dia tanda pun senang. Okay, kalau korang nak bagi lebih, boleh, tak ada masalah. Contohnya nak cakap yang brain tadi, tak ada masalah, boleh. It's an open, open end question. Open end ni maksudnya dia bukan satu benda yang macam fact. Contoh macam tadi, kalau korang nak kata uh, sound wave is transverse wave, tak boleh. It's a fact. So fact dia tak boleh tukar. Tapi benda-benda soalan yang macam describe, uh, terangkan, explain, benda tu open end. So as long as your answer is acceptable, dia akan terima. Dia tak akan follow betul-betul skema, melainkan ada term-term yang korang tak tulis. Ataupun salah term. Contohnya, kalau yang ni katalah korang kata air particle vibrate perpendicular. Ha, tu dah salah konsep. So yang tu dia potong. Kalau korang tulis air particle vibrate parallel, itu konsep. So itu dia terima. Okay, macam bawah tu kalau contoh nak tulis human can hear the same sound. Ataupun korang tulis human can hear same pitch nothing wrong kat situ sebab same pitch bunyi sama so dia tak ada masalah okey uh, so jangan risau yang kat sini so ni ada 4 markah kalau boleh tulis lebih tulis lebih supaya korang boleh dapat markah lebih lah cuma bukanlah goreng beria-ria kadang ada orang goreng sampai 10 point tak payah sampai 10 point okey tak payah sampai 10 point 5 6 dah okey lah. okay, lah? eh, dah okey boleh tak okey dah dia yang tertua ke cikgu yep kan um entah ni Ha. Kalau kita goreng kita goreng pasal kita goreng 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 okay. pasal ada yang point kita goreng salah okay. ada istilah wrong cancer right ya dalam fizik okey uh, wrong cancer right ada tapi bukan dekat paper 2 lah wrong hmm. cancer right ni okey Kalau oh, kat sini tak ada wrong okay, cancer dog dog right ah ah, -huh. apa tu oh wrong uh, cancer right okey wrong okay. cancer right ni cini. kalau contohnya korang tulis ah, uh, dia macam ni Contoh lah kan, dia macam ni. Katalah dekat paper bahagian A. Sebab ni bahagian A lah. Bahagian A. Bahagian A dia kata, katalah example kalau wave dia kata hmm, uh, state the characteristic of electromagnetic wave. Okay, dia minta uh, characteristic. State 2. Contoh dia kata, state 2 characteristic. Nyatakan dua ciri-ciri gelombang electromagnetic. Korang pergi bagi tahu tiga. Eh, korang bagi tahu tiga. Dia minta 2 Kau bagi tahu tiga. Satu dua betul. Dia tak minta nombor tiga. Tapi kau tulis nombor tiga. Nombor tiga tu salah. So bila nombor tiga salah, dia cancel kan yang betul tadi. So tinggal dapat satu markah. Faham tak? Uh, wrong, cancel right. Uh, so kalau dia minta dua, bagi dua. <laughs> kalau dia minta satu, bagi satu. Tapi kalau korang confident, tulis je lah tiga-tiga tu. Uh, contohlah kan. Contoh karakteristik of image. Light. Like. Korang memang belajar karakteristik oil macam contohnya read, eh, re stream, -re -re boom, boom yang kita belajar sebelum-sebelum ni Okay kata dia minta karakteristik, korang boleh tahu, uh, korang tahu, korang tahu oh, ini kedudukan uh, objek antara F dengan 2F So antara F dengan 2F, uh, apa ciri-ciri dia? Ha, uh, Sampai so, ingat, objek duduk antara F dengan 2F ha. Uh, untuk convex lens, macam tu tukar, convex lens Okay, convex lens, objek duduk antara F dengan 2F, tu so, recap balik Ni 2F yeah. Ni F di tengah-tengah Ni jadi apa? Yeah. Rim Real inverted Rim Okay, lepas tu dekat soalan paper tu dia tanya State one characteristic Okay, tapi korang ingat ni, korang memang ingat tiga-tiga Korang nak tulis tiga-tiga, korang tak nak tulis satu, korang nak tulis tiga-tiga Silakan, sebab korang betul-betul ingat So, benda yang jangan goreng lah uh, Sebab kalau korang goreng Dia jadi Uh, wrong cancel right. Contohnya rim tapi korang pergi jawab uh, read sebagai contoh. So nanti yang yang diminta satu tapi read tu salah, faham tak? Yang salah ni akan cancelkan yang betul. So kalau diminta satu buat satu, minta dua minta dua. Kalau yang bahagian yang ni, ini kan macam explanation. So bila explanation dia tak ada istilah wrong cancel right. Uh, dia tak ada istilah wrong cancel right. So dia cuma akan tengok wrong tu kalau wrong concept kalau macam ada ayat yang tak ada markah pun dia terima, dia, dia, tutup mata je. <containers> dia tak ada kisah sangat pun. Hello. Contohnya okey uh, apa catatan kat sini kita nak tambah kan drum vibrate apa the ear drum vibrate the fossil uh, kalau belajar tiba-tiba tambah bayu kan the fossil apa tu uh, kalau korang belajar fossil buat apa lah? dia akan tambahkan lagi vibration lepas transfer to the brain brain will analyze what is the sound contohlah tambah sampai yeah. macam tu <Wildchio> tak ada masalah dia akan cari empat isi je lah. Uh. Cuma jangan salah dari segi konsep. Patutnya parallel, tulis parallel. Okay, kalau tulis perpendicular, salah. Itu dia punya ni. Dia tak ada istilah wrong cancer, right? Okay. So, so bahagian B, the next question will be comparison. So, dekat comparison ni, nombor 9 ke, nombor 10 ke, bagi cikgu sepatutnya uh, tidak ada kesalahan. Sebab dia sentiasa merujuk gambar. Okay, merujuk diagram. So, dekat sini, Bahagian B ni adalah kemahiran untuk korang uh, buat observation. Okay, observation and comparison. So, ini adalah refraction of sound. Okay, refraction of sound. So, antara perkara yang korang boleh noted adalah refraction of sound, lama dah tak masuk. Okay, boleh note kat situ, refraction of sound, dah lama tak masuk. Okay, yang tahun lepas masuk, reflection of sound, tahun lepas. Okay, tahun lepas reflection of sound. Yang ini refraction of sound. Pembiasan. Okay. Kalau air, beza dia dalam cetek. Okay, yang macam kita buat soalan-soalan sebelum ni, tiga sampai tiga soalan. Empat soalan yang kita jumpa refraction of water, refraction of water, refraction of water. Pembiasan air, pembiasan air, pembiasan air. Yang ni pembiasan bunyi. So pembiasan bunyi berlaku because of different region, warm region dengan cool region. Okay, warm region dengan cool region. So, warm region ni dia lebih uh, less than lah. Less than. Cool region lebih dense. Okay, dense tu bahasa Melayunya apa? Tumpat. Okay, uh, cool region lebih tumpat. Warm region less than, kurang tumpat. Okay, sekejap eh. So bila dia kurang tumpat So less than, bawah ni dense okay, So ni antara topik yang dah lama tak keluar Which is refraction of sound Refraction of water agak popular Korang boleh tengok tiga, yang ni jarang keluar Tapi kalau kita belajar refraction Bila wave travel from denser to less denser Light ke, water ke okay. Kalau macam ni, uh, train Okay, bunyi. Bukan train tu yang bergerak. Dia just bunyi daripada train tu. Okay, move from denser, which is the cold region, kepada warm region. So, tengok dia punya sudut. Dia akan bend away ke towards normal. Tengok pada sudut tu. Okay, dekat belah bawah, which is dekat bawah ni, 55 ni kawasan cool lah. Atas ni kawasan warm. Right, tengok dia punya sudut. Bend away or bend towards. away. Bend. Bend away. Okay. Maknanya dia akan, uh, gelombang bunyi akan bergerak menjauhi normal. So, bila dia gerak menjauhi normal, okay. tu yang pertama lah. Lepas tu satu lagi korang boleh tengok dia punya wavelength. Cuba tengok dia punya wavelength. Apa jadi dekat bahagian atas ni? Korang nampak kat bahagian atas ni wavelength dia macam mana? longer. Bahagian bawah ni, wavelength dia shorter. So that's the difference lah. That's the difference. Okay, so waktu malam, kita boleh dengar jauh. Because uh, sound wave is bent away from normal. Okay, ataupun bent uh, towards the earth. Selain daripada bent away from normal, perkataan lain yang dia suka guna adalah bent towards earth. surface of earth. okay ataupun a uh, dibengkokkan ni term lain ya, yang kadang-kadang dia pakai uh, mendekati bumi uh, dia tak pakai uh, dia tak pakai garis normal tu sebagai rujukan dia buat rujukan dia adalah permukaan bumi sama ada bunyi tu naik ke atas atau bunyi tu turun balik ke bumi Okay, kalau naik ke atas itu berlaku waktu siang yang sekarang ni kita cerita ni berlaku waktu malam So waktu malam kita boleh dengar bunyi yang jauh. Okay, because first the sound wave is bent away from normal ataupun bent towards the surface of the earth, dibengkokkan mendekati permukaan bumi. So dibengkok mendekati permukaan bumi tu dia bergerak jauh baru dia turun balik. Okay, baru dia turun balik. Okay, so sekarang ni ini soalan nombor 10. So korang hanya perlu buat comparison. So the, pertama dia kata the sound can be heard louder at night compared to the daytime. Based on the diagram ha, ni dia punya comparison Pertama adalah wavelength Okay wavelength uh, between cool region and warm region Wavelength Kedua compare the angle between the cool region and warm region So kita buat dengan pantas So compare dia punya wavelength uh, Cool region is shorter ha, Yang ni pun tak boleh buat simbol eh Sebab ni bahagian B So bahagian B jangan buat simbol So bahagian B korang kena tulis So, tulis dia punya uh, physical quantity which is the wavelength. So, tulis dia punya physical quantity, tulis wavelength. Sekejap, apa ni? Kalau kat movie, ada scene kereta api macam lalu. Tapi suara dia kuat. Eh? Kenapa suara dia kuat? Suara apa? Suara kereta api? Bunyi kereta api? Cikgu tak lupa nak clear soalan ni. Waktu pagi Oh kereta api waktu pagi pun Bunyi dia kuat Dia bukan masalah kuat tak kuat Dia bunyi dia boleh pergi jauh ke tak ha, Boleh pergi jauh ke tak Okay So kita selang Maknanya kalau nak jawab ni Kita selang Okay tadi A2 So kita pun buatlah B1 Okay so B1 Apa comparison dia So kita pun buatlah comparison dia So comparison dia make sure Tulis Jangan buat uh, Simbol eh Maknanya Wavelength in a uh, warm region is longer than cold. Ah, macam tu. Okay, panjang gelombang kawasan apa tu? Warm tadi tu ni apa? Kawasan panas eh? Kawasan panas lebih panjang berbanding sejuk. Okay, buat ayat. Kena buat ayat. Okay, kalau cikgu tak nak tulis warm region dulu, cikgu nak tulis cool region dulu pun boleh. Tapi korang perlu buat uh, the different comparison lah. Okay. If you put cool region dulu, apa comparison dia? Kalau cikgu tak cool region dulu, so apa co comparison dia? The wavelength of cool region is shorter than the warm region. Yes, the wavelength of cool region is shorter than the, warm, than the warm region. Uh, mungkin korang dah biasa tahu tapi uh, cikgu just nasihatkan balik Buat ayat comparison, jangan buat ayat statement Ayat statement ni maksudnya kalau korang contohnya tulis Wavelength in warm region is longer Wavelength while wavelength in cold region is shorter Itu bukan ayat comparison, so jangan buat ayat tu eh okay, So jangan buat macam di kawasan uh, panas Panjang gelombangnya panjang manakala di kawasan sejuk, panjang gelombangnya pendek. Itu bukan ayat comparison. Okey, jangan buat ayat, jangan buat ayat tu, buat ayat comparison. Ni ayat comparison. Okey, so tadi B B1, lepas tu ada B2 compare the angle between the core region and warm region. Okey, so korang pun tulis sebelah dia. Okey, tulis sebelah dia supaya kemas. Okey, yang ni kalau korang nak buat bawah dia pun tak apa, nak buat B2 ataupun lagi kemas kalau kita selang lah. Okey, selang lagi kemas lah. Okey. So, kalau dia buat asing-asing, so kurang senang lagi kemas So, kita boleh minta sudut. So, angle In uh, Cold Region Is smaller than warm region Okay, uh, sudut Pada kawasan sejuk lebih pendek Eh, mana pula Lebih kecil pendek tu kalau ni dari kawasan panas. So, tu comparison lah. So comparison dia akan ada 3 So ni baru 2 We have another one. Okay. So tulis yang another one is oh another one is B3. Okay B3. B3 relate wavelength and speed. And then uh, okay Berdasarkan sudut tu. Nyatakan. Uh, arah rambatan gelombang. Dari kawasan sejuk. Ke kawasan panas. Okay. Right. So kita nak buat nombor tiga. Relate dulu. Okay relate the wavelength dengan speed of sound. So dekat gambar tengok. Ada tak dia bagi. Uh, speed of sound dekat kawasan. Uh, dekat gambar. Hmm. Tak ada. Tak ada pula speed of sound. Jadi macam mana kita nak buat comparison dia? Ha. Okay. Kenalah ikut konsep yang korang belajar. So kalau ikut konsep yang korang belajar. yeah, eh, dia sebu. Okay. So kalau ikut konsep yang korang belajar macam mana dia punya hubungan? Dekat kau laju, dekat uam pelahan. Dekat cold Laju Dekat warm Pelahan Okay betul Kenapa dekat cold Warm pelahan Yes Cold laju ni konsep eh Warm pelahan Kenapa hmm, Kenapa Okay tadi kita cakap dia bergetar macam mana Uh, vibration of apa tu vibration of uh, particle vibration of particle dia macam ni parallel kan so bila parallel kalau di dalam coal coal ni dia punya udara maknanya density dia banyak tak udara banyak so dia cepat berlanggar okey cepat berlanggar so dia akan gerak lagi laju bila warm particle of air particle dekat kawasan yang warm, yang panas, dia jarak dia jauh-jauh. So dia nak langgar tu lambat sikit. Sebab jarak dia jauh-jauh. Antara zarah udara nak langgar zarah udara tu jauh. So dia bergerak lebih perlahan. So bila dia minta uh, macam ni, korang kena bagi tahulah. Okay. So kita nak buat ayat macam ni. Ah, uh, yep. Kalau light like, dia terbalik kan? Light like terbalik. Betul. Okay. Uh, light like, dia macam ni. Light like bukan bukan uh, longitudinal. Uh, light is transverse. Lain. Getaran dia pun lain. Yang ni getaran ha, ha. Parallel Eh apa dia? Macam mana? Ah, Sekejap. Cakapkan okay. suara dia. Cakap tak pasal Ha Nabiya? Faham? Okay. So Kita nak tulis macam ni masalah dia? Relate the wavelength and the speed Okay. Relate the wavelength and the speed. So, macam mana kita nak tulis? So nak tulis apa dulu? Guna formula boleh Kalau guna formula je lah Yang apa speed sama dengan F lambda tu V sama dengan F lambda? Uh Boleh, tak tahu Okay cuba tengok kalau B sama dengan F lambda eh Dia, tak, dia jadi tak betul Okay kenapa dia jadi tak betul? Dia tak kata frekuensi Haa ah, Okay Sebab kalau yang ini, kalau kita tengok ini nampak macam berkadar terus tau, wavelength yang panjang laju panjang tapi ada ke wavelength panjang laju panjang, kalau kita tengok gambar, wavelength mana panjang? Ha. wavelength dekat uh, warmer wavelength dekat warm kan? Sekejap, uh. tapi dah lawan hukum lah Betul ke dekat full region lagi laju? Hmm. Ya, jadi aku pun confuse. Sebab kalau ikut formula, sepatutnya warm region lah laju. Cool region pelan Tapi density berbeza juga Okay, kalau ikut formula, longer wavelength, higher speed. which is dekat warm region akan ada air speed tapi partikel kurang <laughs> tapi partikel kurang ha hmm, oh, betul juga kau eh bahaya ni sebab taklah boleh eh tak tahu tak, tak boleh guna tengok kalau tengok angle dia tu kau tengok angle dia okey kita tengok angle dia Kalau ikut kepada konsep sound, dia kalau dekat tempat yang denser, dia akan gerak lagi laju. Contohnya sound wave travel lagi laju dalam air tau berbanding udara. Kalau dalam air, sound wave boleh pergi sampai 1000 lebih meter per second. Tapi kalau dekat udara, sound wave hanya bergerak 350 meter per second. Beza tau. Dekat udara, uh, laju bunyi hanya 350, 340 lah meter per second. So laju bunyi dalam air boleh pergi sampai 1000. So air lagi tumpat, lagi dense. Hmm. Interesting. Cool region. Dah, dah, dah. Cikgu tengok jawapan. Bonus, bonus. Cool region dense. Okay, cikgu tengok jawapan ya. Eh. Jawapan, kejap, kejap. Bonus eh. <laughs> Tempek macam-macam tem tem macam ni. Ah, yes. Bukan dekat school region dia um, Lagi slow ke? Okay, why? Sebab ah Satu sebab V ikut si F lambda tu kan cikgu Ah, tu lah okay. cikgu ikut yang ni Okay, another thing? Hmm. Kalau dia tu masalah dia, ikut formula V ikut si F lambda Kita akan dapat uh, Longer wavelength higher speed. Sebab ni kan cikgu, bila dancer medium dia speed dia lagi slow. Tapi tu dancer medium speed slow itu untuk light. Oh. Untuk sound wave berbeza. So cikgu cakap sound wave berbeza. Sound wave dia terbalik. Sound wave sound wave dekat air which is air lagi dense kan dia gerak lagi laju dekat udara less dense dia gerak lagi pelan Ah, that's interesting tu dia jadi interesting nak tak ni okey kalau dekat buku ni jawapan yang diberi dekat belakang ni okey kita jawapan yang diberi dekat belakang lah jawapan yang diberi dekat belakang hmm longer wave line greatest speed <laughs> stress aku okey uh, okey jap jap ini cikgu nak tanya cikgu nak tanya cikgu kepada cikgu cikgu nak tanya cikgu kepada cikgu professor oh, professor Eh tak, tak sebab dia dia, dia baguslah kan untuk kita argue kita nak tanya kenapa kan google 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 tak boleh percaya okay, uh, yeah. kalau door, kalau, kalau tengok kat google kan dia kata uh, Aha. in warm air Aha. sound uh, Sunwaves are faster Oh Dekat Google? Haa uh -uh. Okay Alright, sorry In warm air Google kata Warm air faster So kalau Google kata faster, dah betul lah Tapi Okay, dan tak apa nanti kita akan ikut yang ni juga Okay, Yes Yang okay. Yang waves Um Uh, bila dekat kan ah, cikgu cakap tadi sound wave dia opposite dengan light kan cikgu betul ha uh -huh, opposite dengan light tu tu apply dekat mana cikgu uh, bila dia bergerak in different medium lah sebab sound wave dia dekat air dia gerak dalam seribu lebih meter per second tapi kalau dekat air dia gerak sound wave uh, bergerak dalam 340 macam tu. Oh, so, cikgu. Uh, based on the fact maksudnya kalau dekat udara 340 bila dalam air, air which is denser Dia bergerak dekat seribu Maksudnya dalam air dia gerak laju Okay, thank you cikgu Yang this one, cool air dengan warm air Hmm, dua-dua air, number one Tapi dia ada different density sebab dia ada cool and warm Ah, Okay, tak apa, kita ambil yang uh, yang kita dah google And yang ikut formula, tapi kalau ikut formula ni betul Uh, kalau ikut formula ni betul. Tak apa, kita ambil yang kita ambil ikut formula lah. So longer wavelength, higher speed. Okay. Lepas tu yang next one, uh, based on the angle, berdasarkan uh, bahasa Melayu dia semakin panjang, panjang gelombang, semakin laju eh. Semakin laju. Okay, so next one, based on the angle between the cool region and warm region, state the direction of propagation sound wave from cool region to warm region. So cool region from warm region, kita boleh beritahu dia reflected away from normal the normal line hmm, away from normal line menjauhi garis normal okey yang bawah tu nyatakan konsep fizik konsep fizik apa tu refraction of sound refraction of sound alright okey so yang ini essay So dekat sini AC uh, Ini dah masuk elektromagnet lah dekat sini elektromagnet Kita tak pakai sound wave tak pernah ada yang Transmitter, receiver Okay so dekat ini kita akan pakai elektromagnet okay. so yang ini uh, Guna untuk apa ni kita kena baca dulu Information between two distant location Okay ni kena tahu So kalau two distant location, different negara, different country Kita takkan pakai radio wave Okay, pertama, kita tak akan pakai radio wave. Distance location kita akan pakai, yang tadi kita sebut apa? Micro. Microwave. So kita tak akan pakai radio wave. Radio wave ni kita boleh pakai dalam negara je. Contohnya dulu, dulu sebelum ada satellite TV kan, kita ada TV yang kena pakai antena. So antena tu kita hanya boleh tengok siaran yang ada dalam negara sahaja. Maksudnya dia punya, kalau yang uh, TV dulu, TV yang pakai radio wave, TV yang pakai radio wave dululah. Okay. Uh, mungkin ada lagi kat kampung-kampung ke kau boleh nampak. Uh, yang itu dia akan pakai dalam negara je. So, maksudnya dia punya transmitter. Uh, transmitter dekat TV3 RTM tu dia punya transmitter. Okay. Transmitter. And then receiver dia banyaklah. Di dalam negara sendiri. Sebab Uh, pertama dia memang tak boleh pergi jauh lah Tak boleh pergi jauh sampai negara lain uh, Sebab tu kalau korang teng Kalau zaman dulu Kalau contohnya orang Orang duduk kat Kedah Orang duduk kat Kelantan Dia boleh tengok TV apa? TV Thailand Orang Johor boleh tengok cerita Singapura Kenapa? Sebab dekat lah Dekat dengan Singapura Dekat dengan Thailand So orang yang dekat-dekat boleh tengok Tapi tak ada pula siaran Thailand tu boleh sampai KL Sebab dia tak cukup jauh nak sampai So radio wave boleh pergi jauh So untuk orang Johor boleh tengok siaran Johor lah ni Masa tu? Eh, uh, yes masa tu maknanya orang Singapura boleh tengok Malaysia lah Siaran Malaysia uh, Dulu boleh lah Sekarang ni uh, TV yang tu dah tak ada dah Orang semua pakai sekurang kurang pun sekarang orang pakai uh, Enjoy kan Orang pakai Astro, orang pakai Unify TV So itu semua dah pakai uh, internet, dah pakai daripada satellite So satellite TV and everything itu semua pakai microwave So, kita kena tahu dia pakai microwave. Type of wave dia microwave. Okay. Itu yang kurang kena ingat. Tengok dulu kalau within, uh, contoh dia buat gambar tu within satu negara je, uh, tu radio wave lah. Tapi dalam kes ni, dia akan jadi microwave. So, microwave, reason dia yang kita dah cerita kat atas dia. apa reason dia? Kenapa pakai microwave bukan radio wave? Dia boleh menembusi, uh, apa tu? Uh, apa tu tadi? apa lapisan atmosfera ruang udara uh, ruang udara connected. can penetrate atmosphere sebab nak pergi jauh kalau nak tulis satu lagi tadi apa reason satu lagi less less diffracted okey tu pun diterima Okay, so daripada uh, receiver, sampai ke dia punya emitter, emitter tu keluar, direct pergi receiver. So tu dia punya syarat. Tapi kalau betul-betul yang betul-betul kan, dia bukannya daripada daripada dead negara sampai ke Malaysia tak. Macam kita tengok satellite TV, so daripada satu negara, dia tembak dulu ke atas. Okay, dia tembak ke atas, dia pergi ke satellite atas, daripada satellite atas, baru turun balik pergi ke the other country. Sebab tu sekarang korang boleh je tengok uh, contohnya apa tu, uh, baru main dekat US, tadi sejam yang lepas boleh tengok ataupun boleh tengok same time as US kan kalau dekat Astro tu boleh same time as US maksudnya boleh tengok sama okay because of use a microwave uh, dulu tak possible dulu benda tu tak possible tu so, kenapa dia less diffracted ah uh, tadi oh tadi Nabiah tak ada yang eh, mula tadi uh, ada tadi kita bincang soal yang pertama waktu awal-awal tadi. Oh, ha, nanti okay. kita tengok balik. Okey. Okey, yang kedua frekuensi. So frekuensi dia nak kita nak pergi banyak tenaga ni Okay so banyak tenaga Ah Satu lagi elektromagnet Allah aku lupa nak tanya Semua dah beritahu Elektromagnet tenaga dia bukan bergantung kepada ni tau Amplitude Kalau macam kita belajar light wave Kita belajar sound wave Kita belajar water wave Energy is depend on amplitude Electromagnetic wave Energy depend on frequency Okay cik ulang balik Electromagnetic wave energy depend on frequency. Higher frequency, higher energy. So, kalau ikut senarai tadi. Radi, may I um, visit your ex-girlfriend. Wah, kenapa tak keluar kat ni? Your ex-girlfriend. So, siapa paling ada tenaga paling tinggi? Radio. Gambar Ra gamma. Uh, radio frekuensi rendah Gamma Wavelength dia panjang Okay gamma Frekuensi dia tinggi Wavelength dia pendek So kalau macam microwave ni Microwave ni kat sini lah So microwave uh, Wavelength dia masih panjang Tapi kalau kita compare dengan radio Frekuensi dia tinggi lah Berbanding radio Wavelength dia pendek sikit Berbanding radio Berbanding radio eh, Berbanding atas Okay Tapi negara dia depend on eh, Energy dia depend on frequency. So frequency ni kita ambil higher. So kenapa higher frequency, higher energy? Cikgu. Yes. Kalau ditanya pasal speed dia macam mana? Speed macam cikgu terangkan tadi, all the speed of electromagnetic wave is the same. Which oh, is okay. speed of light. Uh, semua sekali bergerak speed of light. Berapa tadi? 3 kali 10 kuasa 8. Uh, semua. Speed dia tak ada beza. Eh? Itu common. Uh, itu dia panggil apa? Common characteristic. Ciri-ciri sepunya. Ciri-ciri yang sama daripada atas sampai bawah. Kalau tanya, apakah ciri-ciri yang sama antara radio dan gamma? Dia tanya, apa ciri-ciri yang sama? Ciri-ciri yang sama, kedua-dua adalah gelombang uh, melintang. A transverse wave. Lepas tu, kedua-duanya boleh melalui vacuum. Kedua-duanya bergerak dengan laju yang sama dalam air. Uh, Udara ataupun dalam Vacuum Okay So diameter of receiver anda ha, dah balik pada Light sikit Bigger Kenapa nak bigger Apa reason dia ha, Kenapa bigger diameter Kenapa besar ha, So diameter yang besar Lebih banyak gelombang boleh Dipantulkan More wave Can be reflected Wait Adelan dah keluar dah Tiga orang terkeluar Okay uh, Okay nombor empat Kita ambil nombor Nombor empat tu kena Ada ilmu yang korang kena tahu Nombor lima dulu Nombor lima apa jawapan dia? Ha, nombor lima apa jawapan dia? ke? Kita tak kan eh? Jawa uh, Location of transmitter and receiver Letak kat mana? Kita letak dekat high place. Yes, nah, high place. Higher place ataupun kurang nak buat high heel nah. pun boleh lah. Atas bukit dia kan. Okey. Ini pun jawapan standard tau. Ni jawapan-jawapan standard yang selalu keluar. Apa dia? Atas bukit, tempat tinggi. Okey. Sebab apa? Kalau tempat tinggi ni ada apa? Kurang. Ada macam mana? Kurang ni, macam mana? kena kurang gangguan. Kurang, gangguan. kurang gangguan. Yes, less obstacle. Less disturbance. Less disturbance, good. Less disturbance, kurang gangguan, kurang halangan. Okay. Less diffraction, boleh pun boleh. Less diffraction pun boleh. Okay, nombor empat. Yang ni kadang-kadang korang mungkin perasan ataupun tak perasan. Kita ambil macam ni lah, telecommunication kan. Kalau macam uh, kita punya telefon lah. Okay, ada tempat tak ada siaran tu lah Korang call tak ada Okay kenapa tak ada? Sebab tak ada dia punya Pencawang So pencawang tu lah dia punya receiver Right? So pencawang lah dia punya receiver So bila dia kata method involve Enable wave to propagate in longer distance Macam mana dia nak bawa radio uh, microwave Pergi jauh uh, Ke kawasan-kawasan yang jauh So dia kena ada banyak receiver So banyak receiver tu kita panggil apa? banyak receiver tu kita panggil dia sebagai relay station. Ah relay station. Dia kena ada banyak receiver. Okey, satu pengeluar tapi receiver dia banyak. So dia boleh hantar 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 hantar. So dipanggil ada relay station. Relay station tu uh, bahasa Inggerisnya Relay station Kalau bahasa relay switch Geganti ah, Station geganti Sebab kalau electric kan relay switch Switch geganti Ini ah, relay station Station geganti Okay so apa reason dia So the wave Can Be Uh, can be transmit clearly Okay Can be transmit clearly Boleh Ataupun can be transmit Further Okay Boleh hantar jauh uh, Ataupun uh, Longer Distance Okay uh, So gelombang boleh dihantar Jauh Okay Gelombang boleh dihantar jauh Itu uh, dia punya Contoh tapi korang pun tahu kan jawab dia macam ni. Kalau boleh jawab buat table. Okay buat table. Kenapa nak kena buat table? So table tu tujuan dia sama. Tujuan yang orang ajar korang kena buat table. Kenapa kena tulis nombor soalan. Itu semua sebab dia untuk korang punya jawapan tu senang ditanda dan kemas. Okay senang ditanda dan kemas. Sebab kat sini masalah dia adalah pelbagai jenis tulisan pelbagai jenis cara jawab kalau tak ada guideline sebab so, tu dia buat guideline okey lah buat guna table senang penanda nak tanda so penanda pun dia ada masa dia nak tanda so kalau korang buat table dia pun senang nak cari point okey kalau kata korang tak buat table korang buat dalam bentuk ayat contoh korang buat, buat macam essay type of wave is microwave okey the reason is because korang buat macam essay okay, okey frequency of wave is higher kan kalau korang buat macam essay dapat markah ke tak dapat je cuma penanda tu ambil masa sikit nak baca takut dia stress lah eh budak ni orang cikgu tak ajar ke buat table macam tu lah dia akan rasa macam tu je ok tapi kalau korang nak cuba boleh cuba lah cubalah buat isi tak ada salah pun ok dapat tak? dapat ok so next one is also sound wave uh, tapi cikgu rasa yang like, ni okay. ni kita boleh cuba kot nanti korang boleh cuba kalau kata kita ada masa untuk buat uh, free class nanti InsyaAllah kita akan buat free class lah untuk bincang lagi ni Habis ni semua sound wave lah Okay, masih sound wave So sound wave macam nampak tadi popular lah untuk Bahagian B Dan C Cuma macam cikgu tunjukkan tadi Dia dah keluar tahun lepas And uh, nanti kita akan tengok Dekat, sebentar kita tengok dulu So, uh, cikgu tengah plan for uh, session yang buat trial paper. So, cikgu dah print ini trial paper 2020 yang dah dikumpul ni ha. Ya? Okay. Trang paper 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3. So, cikgu plan sebelum korang balik sekolah lah. Sebab dengar-dengar dah ada yang nak kena balik sekolah 10 hari bulan. Uh, okay. Sembilan hari bulan. Sembilan hari bulan eh? Sembilan ke 10? Sembilan. Sembilan hari bulan kan? So, cikgu akan buat analisa dia. Sebab dia dah siap. So, analisa dia adalah paper tu setiap state yang cikgu ada tu. Topik apa keluar. And kita akan buat comparison. Uh, tu selalunya setiap tahun cikgu buat macam tu lah. Buat comparison. Tengok uh, dengan pasir. Apa yang possible keluar. And lepas tu, kita boleh buat dia punya target lah. Uh, macam tahun lepas, uh, kita target dapatlah 8 soalan keluar. Okay, tahun sebelum tu pun ada 8 soalan keluar. Tahun sebelum tu lagi ada 7 je soalan keluar. Daripada 12 soalan, sekurang-kurangnya korang tahu apa konsep 7 soalan tu. Bukan soalan sebiji-sebiji tau, tu kena faham ke? Soalan ni kadang-kadang dia takkan sama lah, dia takkan sebiji-sebiji. Cuma ada beberapa soalan boleh jadi sebiji. Ha, sebab soalan tu tak boleh tukar. Contohnya, soalan binocular. Binocular jawapan dia sama je. Dia tak boleh tukar. Sebab itu memang konsepnya begitu. So, dia, dia, tak boleh nak macam cakap binocular, mikroskop, teleskop itu memang apa yang korang ingat itulah jawapan. Ha, dia tak boleh goreng dah. Okay, dia tak boleh goreng dah. Itu itu benda yang fix. So topik-topik yang fix tu, ha, tu kita akan tengok jugalah. So cikgu akan tengok yang ni dulu, cikgu akan kaji dulu, tengok soalan-soalan dia and then nanti baru kita boleh plan lah. So kalau siapa yang join nanti, cikgu memang bagi buku ni. So korang tak payah print. Ini kalau print gila printer korang kat rumah So Cikgu akan siap-siap hantar buku ni dulu And then kita akan buat pada minggu yang seterusnya So cikgu punya plan adalah uh, Minggu depan mungkin kita akan buka uh, registration Sebab uh, Siapa yang berminat kena register awal So cikgu akan post Okay guna uh, Siapa yang dekat lembah kelang mungkin cikgu hantar pakai lala move Ataupun uh, runner lah, runner hantar Okay. And then the next week tu kita baru buat kelas lah. So dia tak boleh register lambat. So siapa yang macam ni, okay. Yang ni kira sikit-sikit kan. Kalau yang register lambat pun macam kelas malam ni, pukul 8 tadi register pun boleh masuk lagi. Tapi kalau yang ni, susah sikit lah cikgu nak terima. Sebab macam ni cikgu nak hantar pukul 9 kelas, pukul 8 hantar buku. Jadi kalau boleh register awal and then nanti kita boleh bincang. soalan yang depan Okay. So ada sebarang soalan nak tanya? Last? Cikgu. Yes. Okay Buku kuning tu lain lah dengan yang buku hijau tu? Uh, hijau trial 2019 uh, Yang ni trial tahun ni Ah oh, okay, okay. Trial semua ke apa yang ada je? Ah uh, apa yang ada? Oi kalau semua hebat lah aku Selangor pun dah ada dalam ni, Selangor belum trial lagi Itu yang, itu yang nak tanya tu Hebat sangat tu, so, trial Selangor belum, yang mana belum trial tak ada, tak ada lah uh, SBP, uh, MRSN, Uh, Selangor, mana lagi negeri yang tak try tu rasa tak, tak semua tak try ada ada yang dah try Sabah, Sabah tak ada soalan Okay uh, tapi daripada yang dah ada ni pun dah boleh nampak trend lah Antara trend yang cikgu dah nampak, gas law So possible lah tahun korang gas law masuk uh, Semua yang belah selatan semua keluar gas law Negeri Sembilan keluar gas law, Johor keluar gas law Melaka keluar gas law So boleh nampak lah trend dia Sebab tahun lepas yang masuk bab heat tu latent heat uh, Latent heat tak ada pula nampak yang keluar latent heat Specific hit mungkin So dari situlah kita akan target Nanti kita tengok Jawab-jawab kita target Okay Target uh, Nama dia target eh Bukan maksudnya masuk exam So kena hati-hati Kadang-kadang ada orang salah anggap Oh cikgu Cikgu tu target Oh cikgu tu target Mesti kena Tak Cikgu buat analisis So analisis tu Mungkin kena Mungkin tak kena So kena faham kat situ Kalau kena Alhamdulillah Kalau tak kena uh, Nasib lah Okay Cuma kita memudahkan korang Untuk study Itu je Okay Untuk last minute ni Cikgu cuba mudahkan Apa yang korang perlu fokus sebab kena faham, korang bulan, bulan 2 nak exam, lepas tu ada banyak subjek lain kan Sekurang-kurangnya topik yang korang dah fokus tu korang dah master dulu um. Okay, rekod kelas malam ni akan hantar dekat email ke? Uh, or YouTube, ada uh, dekat email. Cikgu akan, uh, cikgu akan upload ke YouTube tapi link dia akan hantar ke email And yang register je dapat Okay, dia tak semua orang boleh tengok lah maknanya Yang free class, semua orang boleh tengok Yang free class, free video cikgu Mas Lapang tu semua boleh tengok Okay, so any further question nak tanya? Last? From anyone? Yeah. dong. Evan tak ada? Okay. Harit? <tid> tak ada Evan? ada you. Let's go. Okay. okay. So kalau tak ada itu saja malam ni. Terima kasih kepada korang yang join. Uh, kita jumpa lagi hari Sabtu. Macam okay, esok tak ada. Hari Sabtu kita akan jumpa start dengan elektrik pula. Uh, paper 2 juga. Kita akan tengok soalan elektrik. Tahun lepas masuk elektrik streka. Uh, maksudnya masih lagi SPM mengekalkan konsep yang sama Soalan like SPM dia keluar aplikasi haba. Okay, sebab so, like SPM dia keluar aplikasi haba. So masih kekal lagi benda tu, tak berubah lagi. So possible untuk tahun korang mungkin takkan keluar dah uh, topik tu. Kita akan tengok kepada resistant apa uh, sorry series parallel uh, power uh, benda tu pula. Okey. Itu sahaja untuk malam ni. Jumpa korang lagi hari Sabtu subscribe. Right. So, selamat malam semua. Selamat berehat. Terima kasih bye -bye. cikgu. Terima kasih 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 Assalam. Bye kiss. Bye. Bye everyone. Good night. Good night Arina. Terima kasih cikgu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Bye Nabiha. Bye. Bye. See you. Okay bye kawan Kedina ada soalan nak tanya ke? Ah, tak ada. Tak ada. Tak ada. Okay. Tak ada. Tanya cikgu. Welcome. You know Thank life. you. Girl. Welcome. Bye, Fik.